So, hari tu Roket New York hujan. Tiba pula teragak nak makan Sukiya. Roket senia tak ada Sukiya. Kau nak balik KL. Baru boleh makan. Jadi dan pun buatlah sendiri Roket rumah. Apa yang ada ya ni? Senang ya buat ni. Bawang putih, cili api. Kau nak podeh letaklah banyak sikit. Daun bawang. Lepas tu letak daun ketumbar. Ada orang tak ramah kan daun ketumbar ni. Macam Mak Dan lah tak ramah. Busuk kau bay. Tapi kalau kau nak sedap, kalau kau nak letak. Baru dia rasa kick roasted sesame. Last sekali letak chili oil. Bawang putih mau chili flake. Lepas tu letak minyak panas. Dia yang penting sos cicah-cicah ni. Sos dia ni bagi Dan sedap lah. Tokak Dan kono lah. Dia macam 80-90% tu. Boleh lah sama rasa. Tapi kuah steamboat dia ni tak kisah bona lah. Janji steamboat lah kan. Cuma Dan tak jumpa lah slice beef. Kek tompek Dan ni tak ada. Boleh lah ni. Wek rasa-rasa. Ni boleh ni kalau kau makan dengan family kan. Ramai-ramai. Jimat. Yolah kalau kita makan seorang mampulah kan. Kalau nak bawa family ramai-ramai tu, ada orang tak mampu. Jadi kau bolehlah try resepi sos Sukiya ni. Dan dah banyak kali makan dah ni. Tak kosong lah Dan semata-mata lah kan. Minyak tol lai, parking lai. Dia tak 100% sama tapi sedap. Menceh-ceh puluh Dan weh makan. Nekamayan sedap. Lopeh lah kumpulan Dan tu.